program tunas usahawan Belia Bumiputera yang dianjurkan oleh SME Corp Malaysia mula diperkenalkan pada 2014 adalah merupakan satu inisiatif kerajaan dalam menggalakkan generasi Belia Bumiputera untuk menceburi bidang perniagaan. Menyasarkan belia berumur 18 hingga 30 tahun, program TUBE dilihat berperanan sebagai pemangkin kepada semangat serta bakat belia Bumiputera dan telah dijalankan di 10 kem pusat latihan khidmat negara di seluruh negara. Objektif utama program ini adalah untuk memupuk semangat keusahawanan dalam kalangan belia, mewujudkan anjakan paradigma belia daripada pekerjaan kepada pemilik perniagaan serta membentuk daya tahan belia dalam pengendalian perniagaan. Terkini, SME Corp melaksanakan program rintis TUBE at IPT melibatkan pelajar semester akhir serta graduan Universiti Awam Malaysia yang memenuhi syarat yang telah ditetapkan daripada 8 institusi pendidikan tinggi iaitu Universiti Putra Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Universiti Malaysia Pahang, Universiti Malaysia Kelantan, Universiti Sultan Zainal Abidin, Universiti Malaysia Sarawak dan Universiti Tun Hussein On Malaysia. Program ini akan dilaksanakan dalam 3 fasa. Fasa 1, ketahanan jati diri berkonsepkan ketenteraan. Fasa 2, pendedahan terhadap ilmu keusahawanan. Fasa 3, pelaksanaan pelan perniagaan dan sistem padi. Syarikat yang ditubuhkan TUBE selepas 6 bulan beroperasi boleh mendapatkan bimbingan lanjut untuk mengembangkan perniagaan. Program ini juga dilihat sebagai kelangsungan atas pelaksanaan The National Graduate Employability Blueprint 2012-2017 oleh KPT.